DAP accepts that this country needs to be led by a Malay Prime Minister, Party Secretary General Anthony Lok Siew Fook said. However, he said the candidate must be an authoritative figure who is clean, honest and possess high intellectual. He urged the people to use the 15th general election as an opportunity to get rid of racial politics in order to change the country's political landscape. Saya bagi tahu kepada rakan-rakan Melayu, kita dalam DAP menerima dan menghormati hakikat kepimpinan negara ini, Perdana Menterinya mesti Melayu. Tetapi kita mahu Melayu yang berwibawa. Kita mahu Melayu yang bersih. Kita mahu Melayu yang jujur. Kita mahu Melayu yang ada intellectual macam Anwar Ibrahim. Supaya Malaysia disegani, dihormati dan kita boleh menjadi sebuah negara yang hebat. Tuan-tuan dan puan-puan, cukuplah dengan politik perkauman. Gunakan PIU ke-15 ini, kita pecahkan politik perkauman. Boleh? Guna semangat malam ini. Guna semangat malam ini. Gunakan pilihan raya kali ini. Naikkan kerajaan Pakatan Harapan di bawah Anwar Ibrahim.